الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله Haji hajah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita bertemu sekali lagi pada malam ini untuk meneruskan insya-Allah tadabbur dengan soalan yang mana kita sudah memasuki halaman yang ke-30 dan insya-Allah pada malam ini saya hanya mahu menyentuh satu ayat sahaja. Uh, kita boleh uh, bersama-sama untuk melihat satu muka surat. Kita boleh untuk melihat sama-sama setengah muka surat ataupun insya-Allah malam ini saya nak bawa uh, perbincangan ayat 195 surah al-Baqarah sahaja. Ah uh, insya-Allah. Jadi haji-haji yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, apa khabar semua? Sihat? Harapnya dan jangan lupa untuk maklumkan kepada rakan-rakan terdekat kita uh, ahli keluarga terdekat kita khususnya uh, untuk sama-sama menyertai uh, sesi kita pada malam ini insya-Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mari kita mulakan dengan membaca ummul kitab al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين سورة البقرة آية 195 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بسم الله وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin sadaqallahul azim dan belanjakanlah apa yang ada pada kamu kerana menegakkan agama Allah dan janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan dengan bersikap bakhil dan baikilah dengan sebaik-baiknya segala usaha dan perbuatan kamu kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berusaha iaitu memperbaiki amalnya. Baik, jadi kita lihat sama-sama terlebih dahulu ayat 195. seperti mana biasa, kita lihat ayat 195 surah Al-Baqarah. Bagi besar di situ. Nampak ke? Haji-haji. Sekiranya nampak, uh, tuliskan nombor tiga. Tak nampak, uh, jangan tulis apa-apa. <laughs> Siapa yang tulis tu dia nampak lah. Siapa yang tak tulis tu saya tahulah dia tak nampak. Haa kan. Okay. Baik. Uh, Alhamdulillah. Uh, tiga. Uh, dan kemudian terjemahannya adalah. Okay. Baik. Ah, okay, Alhamdulillah Nampak semua ya? ah. Kita ataskan sini. Baik So ini adalah ayat yang akan kita Lihat pada malam ini Wa anfiqu fi sabilillah Ayat ini dimulai uh, kalau kita lihat dia berada di di antara ataupun dia berada selepas ayat yang Uh, membicarakan tentang jihad fi sabilillah. Uh, apa kaitan soalan yang pertama? Uh, apa kaitan soalan? Apakah kaitan antara jihad dan infak? Ha uh, nanti ayat seterusnya kita masuk pula tentang haji. Soalan begitu pula kan. tapi kita lihat dahulu. Apakah kaitan antara jihad dan juga in infal? Oleh kerana ayat sebelumnya itu membicarakan tentang jihad fi sabilillah, maka ayat yang selepasnya membicarakan tentang in infal. Kerana apa? Kerana nak memberikan gambaran kepada kita bahawa dalam jihad, dalam perjuangan itu memerlukan harta. Nak melatih orang untuk berperang, itu kena ada kemudahan-kemudahannya. Kemudahan itu perlukan har, harta. Logistik yang pelbagai itu perlukan har, harta makan minum pakainya itu perlukan har harta. Bahkan kalau kita lihat negara yang sedang dalam peperangan mereka memerlukan belanja yang berbelanja yang besar. Kita tengok Afghanistan misalnya. Dan kita lihat banyak lagi negara-negara yang terlibat dengan peperangan. Mereka memerlukan perbelanjaan yang besar. Sebab itu bila kita bercakap tentang jihad fi sabilillah yang terbesar itu adalah sampai kita berjuang menegakkan agama Allah melawan tentera kufar. Bila cakap tentang melawan tentera kufar itu jangan disebutkan bahawa orang Islam itu adalah orang yang pengganas. Ha baik. Soalan. Yang kedua. Mengapa tidak wajar umat Islam yang berjihad digelar dengan pengganas. Ha. Mengapa tidak wajar? Itu menjadi persoalan pula kepada kita kan? Kalau kita tidak membaca ayat Al-Quran dan juga kita tidak memahami dengan baik, maka kita akan kata, iyalah dan kenapa nak bertindak ganas sehingga perlu sampai kepada melakukan pembunuhan oh rupa rupanya tidak begitu umat Islam itu bertindak sampai kepada jihad uh, melawan kepada orang yang orang yang menentang agama itu adalah kerana berhadapan dengan orang yang memang sedang menentang agama yang mereka sebenarnya memulakan ataupun mencetuskan peperang, peperangan. Kita lihat di banyak negara-negara Islam hari ini. Adakah kita nak mengatakan bahawa mereka itu pengganas kerana mereka mempertahankan diri mereka. Mereka mempertahankan agama mereka. Mereka mempertahankan akidah mereka. Sedangkan yang memulakan serangan itu siapa? Ha. Maka adakah wajar kalau zaman ini kita bercakap tentang uh, menggelar umat Islam sebagai pengganas kerana Jihad fi sabi fi sabi lillah. di Palestin misalnya. Apakah wajar umat Islam digelar sebagai pengganas kerana mereka ditandas di sana? Ha. Itu satu satu paradigma yang kita kena betulkan semua semula. Bahkan yang lebih teruk lagi adalah kerana mereka ini menjadi musuh Allah, menjadi musuh Allah. Adakah dengan memerangi musuh Allah itu merupakan satu keganasan? Ha. maka itu yang kita nak kena highlight kan. Bila dicakap tentang umat Islam wajarkah di digelar sebagai pengganas? Ha. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi harta diperlukan untuk mendanai perjuang, perjuangan. Jadi apakah jalan untuk mendapatkan harta? Ha. Apakah jalan ha. Untuk beroleh harta bagi membiayai per perjuangan ataupun jihad Apa jalan dia? Takkan nak suruh so, semua orang pergi bekerja uh, Kemudian macam mana? Sekarang uh, orang bekerja itu antara lainnya adalah untuk menampung kehidupan kehidupannya ha, tetapi perlukan pula perjuangan yanglah, yang lain iaitu menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala ha, maka jalan untuk membiayai itu salah satu jalannya adalah dengan umat Islam berin berinfak ha kena kena infakkan hartalah ha, jangan bersifat menahan di Menahan harta kita, ha. kerana itulah yang nanti yang akan menyebabkan kita ini berada di lembah kebinasaan, kerana umatnya menahan harta masing-masing sehinggakan banyak perjuangan yang tidak dapat dilaksanakan dengan dengan baik. Ha. So itu itu jalan. Namun dalam masa yang sama kita baca dalam surah yang lain juga wala ya ayyuhallazina amanu la takulu amwalakum ataupun uh, wahai orang-orang yang beriman jangan kamu makan harta kamu dengan jalan ri, riba itu juga ayat yang yang berada di tengah-tengah ayat peperangan ha. maka kita memahami bahawa dalam mendanai uh, ataupun dalam membiayai perjuangan itu perlulah daripada sumber yang yang halal. Mana mungkin. Kalau sumbernya sudah keruh. Mahu menghasilkan air yang jernih. Kalau di sumbernya sudah keruh. Nanti sampai kepada bawah-bawah-bawah-bawah lagi. Dia akan bertambah ke keruh. Sebab itulah sumber itu perlu sumber yang jernih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. So haji-hajah itu adalah kaitan antara jihad dan juga in infal dan antara jalan untuk beroleh uh, pembiayaan bagi perjuangan jihad fi sabilillah itu adalah dengan melalui jalan jalan infal. Maka malam ini kita akan melihat tentang persoalan-persoalan. Yang terkait dengan ayat 195 ini Haji Hajar setakat itu ada apa-apa Yang uh, sudah diperolehi uh, Sekiranya sudah dapat sesuatu uh, Sehingga setakat ini uh, Sila tuliskan apakah yang dapat difahami Sampai setakat ini Kita belum masuk kepada ayatnya secara spesifik lagi Kita baru melihat keterkaitan ayat sebelum dan juga ayat yang sedang kita bicarakan ini. Tentang infaq dia berada selepas daripada kisah tentang jihad. Hmm. Ya Allah, silakan. Jom kita kongsikan sesuatu di ruangan chat itu. Jika dapat sesuatu, kita kongsikan apa benda yang kita dapat. Supaya apa? Supaya... Kita bila berkongsi di ruangan chat, uh, satu kita dapat beri fokus dan harapnya kefahaman yang kita perolehi itu membawa kepada amal-amalan yang amalan yang baik. Ha, Insyaallah. Ada yang uh, mungkin tengah menaip sekarang ini. Alhamdulillah ada yang menulis jihad ini berbesar. In fact itu perlu daripada sumber yang hal, sumber yang halal. Sebab itu dalam mendanai perjuangan. Perjuangan itu antara lainnya adalah perjuangan keluarga kita. Itu juga kena daripada sumber yang hal, yang halal. Mana mungkin untuk kita memperjuangkan keluarga kita tapi kita ambil daripada sumber yang hal, haram. Memperjuangkan anak-anak kita yang sedang belajar tetapi kita buat pinjaman dan pinjaman yang yang asas ni itu adalah asas yang tidak halal ataupun ada syubhah. Apakah itu dikira sebagai satu perkara yang baik? Ha, itu juga kena kena diberikan perhatian. Hajariana berjihad perlu sumber keuangan yang besar untuk beli kelengkapan ji jihad. Antara yang diperlukan itu memang uh, sumber itu. Sebab itu dalam suatu peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabat, siapakah yang nak membiayai uh, peperangan ini? Lalu ada satu sahabat yang kaya, saya tak ingat antara Uthman ataupun uh, Allahumma salli ala Muhammad, uh, Abdul Rahman bin Auf Ad-Dagdwa ini. Lalu dia menawarkan 100 ekor unta yang lengkap dengan kelengkapan perang. Uh, kalau dinilaikan hari ini harganya kurang lebih setengah juta. Uh, kan? 100 ekor itu. Lalu Nabi tanya lagi, siapakah yang akan uh, mengeluarkan hartanya untuk peperangan itu? Ada satu peperangan, saya tengok nama peperangannya. Lalu sahabat yang sama lagi angkat tangan. Sebab orang lain semua tak angkat tangan lagi. Pasal apa orang tak angkat tangan? Pasal belum lagi musim menuai. Uh, mereka dekat sana kurma, di ladang kurma. Kurma tu tak sampai lagi masa untuk mereka Ambil hasil. Jadi tak adalah lagi pendapatan. Tapi sahabat ni, dia orang yang kaya raya. Lalu dia angkat tangan. Kemudiannya, Nabi tanya lagi. Sudah dua kali dah. Nabi tanya lagi, tak ada orang angkat. Dan akhirnya pelan-pelan angkat lagi. Saya berikan lagi seratus ekor untuk lengkap dengan kelengkapan. Dalam satu malam, kalau harta kita tu di infakkan 1.5 juta. ada yang sanggup 1.5 juta satu malam. Ada kan kat sini ada cuma tak nak bagi tahu je kan. Kan. So ada sahabat yang sedemikian rupa. Maka Nabi kata antara yang saya ingat mafhum itu adalah tidak kau perlukan apa lagi melainkan syurga bagimu. Allahumma salli ala Muhammad. Eh? Ha. Hajar Siti Maryam kata apa? Perlu mempertahankan agama apabila ada serangan daripada orang kufar. Perlu pertahankan. Sekali pandang macam tak ada kaitan antara ayat 194 dan 195. Rupanya kaitannya adalah jihad memerlukan harta yang diperoleh dari in infak. Baik, itu antara kaitan yang penting. Sebab itu dalam Al-Quran, itu dinamakan suar. Surah itu antaranya dengan maksud keterkaitan. Suatu so, setiap ayat itu ulama membahaskan munasabahnya, tanasub dalam setia, setiap ayat itu. Ha, baik jihad memerlukan harta. Jihad adalah satu perjuangan dari sumber keuangan yang hal yang halal. Alhamdulillah, semalam Alhamdulillah. Terima kasih haji-haji yang yang berkongsi. Baik. Mari kita lihat ayat. Al-Quran ini sekali lagi wa anfiqu fi sabilillah baik wa anfiqu fi sabilillah dan belanjakanlah apa yang ada pada kamu kerana menegakkan agama al agama Allah wa anfiqu fi sabilillah ha baik Maka di sini timbul persoalan secara umum dahulu. Soalan secara umum dahulu. Dan antara persoalannya apa? Antara persoalannya adalah Apakah yang akan menyelamatkan dan apakah yang akan membinasakan apabila diperintahkan dengan ajakan jihad? Memberi infak di jalan Allah merupakan perkara yang paling mulia dalam mendirikan jihad. Hal ini kerana pada awal keislaman mereka hidup dalam keadaan miskin serta memiliki harta yang sedikit. Itu zaman awal-awal Islam. Oleh itu, setiap seorang daripada mereka menggenggam erat harta tersebut dalam tangan mereka. Mereka sangka bahawa berpegang dengannya itu akan menyelamatkan mereka dan jika mereka beri infak, maka akan membinasakan mereka. Sama lah, lebih kurang macam kita juga kan. Kita dengan tak ada hartanya, dahlah kita pun makan kais pagi makan pagi kais petang makan tengah malam ha, kais petang makan ber, makan petang jadi kita pun dengan sangkaan bahawa kalau kita memberikan harta kita maka kita tak ada apa-apa dah dan suatu kita genggam erat ha. Mereka dikhabarkan bahawa perkara infak di jalan Allah itu sebenarnya tidak dapat diterima oleh syaitan. Maka syaitan menjanjikan dengan menakut-nakutkan mereka dengan kemiskinan. Itu kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 260 lah 68. So apa yang menyelamatkan? Yang menyelamatkan itu adalah dengan in infaq. Dan apa yang membinasakan? Membinasakan itu adalah bila menahan diri daripada in infaq. Memegang erat harta dengan anggapan itu dapat menyelamatkan. So itu persoalan secara secara umumnya. Baik. Kemudiannya wa anfiqū dan belanjakanlah. Belanja apa ni? Nak belanja apa? Belanjakanlah har harta. Soalan mengapakah? Soalannya. Soalan mengapakah tidak disebut perkataan harta selepas infak. Wa anfiqu dan belanjakanlah harta kamu di jalan Allah. Kenapa tidak disebut wa anfiqu amwalakum? Kenapa terus wa anfiqu Baik. Kerana apa? Kerana antara lainnya adalah supaya tidak membazir kata. Ha tengok betapa perkataan itu juga sebab itu kalau orang yang biasa menulis orang yang biasa menulis dia akan perhatikan ada tak ayat yang berulang kan dia kalau ada ayat yang berulang basically siapa yang menulis dan banyak mengulang perkataan yang sama itu wallahualamlah yang saya belajar penulisan itu kurang baguslah ha kalau boleh kita menggunakan perkataan-perkataan yang pelbar, pelbagai. Satu. Dan yang keduanya adalah kita melihat ini adalah satu kemampuan yang besar juga apabila seseorang mampu meringkaskan ayat yang panjang menjadi pendek dan ia dapat difahami dengan baik dengan baik. Maka al-Quran wa anfiqu fi sabilillah antara lainnya yang dibincangkan oleh ulama tafsir adalah wa anfiqu fi sabilillah itu supaya tidak membazirkan membazirkan tu masyaallah nah itu salah satunya lah kan namun begitu kita juga melihat wa anfiqu fi sabilillah itu dimulai dengan waw ada wa wa di situ wa di situ menggambarkan bahawa ada keterkaitan dengan ayat yang le, ayat yang lepas yang sudah kita bincangkan tak? tadi. Baik, ada berapa kali? Berapa kali kata akar infak diulang dalam Al-Quran? Ha, berapa kali? Ha, banyak kali lah. Banyak kali tu berapa kali? Banyak kali lah Ustaz illah berapa kali? Banyaklah kalinya. Kali berapa? Kalilah berapa-berapa pun. <laughs> Baik. Diulang sebanyak 111 kali dalam Al-Quran. Ada 111 kali. Banyak ke sikit? Banyaklah. Ha. <laughs> Baik. Dan kata dasarnya adalah nafaqah. Kata dasarnya adalah nafaqah. Nun fa ini kata kata akarnya. Nun fa qaf. Soalan sekali lagi, apakah maksud nafaqa? Ha. Apakah maksud infaq? Ha. Haji Haji, apa maksud infaq? Yang difahami dari sudut bahasa. Ha. Ha, maksud infak yang difahami Dari sudut bahasa Baik ha. Infak daripada sudut bahasa ha, Derma Haji Nur kata Apa lagi yang difahami Daripada Sudut bahasa Yang kita faham Infak tu apa dia Sedekah ha. Riana kata sedekah Yang lain kata apa tak kata apa-apa. Ha, Hajah Nabi Shah kata memberi. Hajah Siti Mariam kata memberi. Baik, apa lagi dari sudut bahasanya? Ha. Sedekah atau pemberian? Tak ada kata. Ha. admin kita kata menderma. Baik, apa lagi? Hmm. Alhamdulillah, terima kasih yang berkongsi. Ha, jadi, kita ada jawapan dan caranya malam ni saya saja tunjukkanlah sikit-sikit kan supaya kita dapat hargai perkataan itu. Ah Hajah Juwairiyah kata mengeluarkan sedikit harta. Kalau banyak harta tak nama infak ya. <laughs> Baik nafaqo. <laughs> nafaqo kalimah nafaqo syai ertinya adalah sesuatu itu telah berlalu dan sudah habis. Ha, maka perkataan infak itu dari sudut bahasa yang pertamanya dengan makna habis ha. ataupun mengosongkan mengosongkan sebab itu orang yang memberi maksudnya dia menghabiskan apa yang ada pada dia dia mengosongkan kalau tadi poket kita ni apa penuh ha. lalu dia mengosongkan mengosongkan poket itu. Ha, contohnya. Karung itu tadi penuh dengan makanan. Lalu dia kosongkan makanan itu. Ha, baik. Itu yang pertama. Ha, dengan makna habis. Kemudian apa lagi? Digunakan dalam jual beli. Ertinya adalah laku ataupun lah laris. Ha, baik. Kalau dalam jual beli, dimaksudkan dengan laku ataupun la, laris. Ha. Nafaqah. Amajak kata apa? Ha. mendidik hati manusia supaya disucikan daripada perasaan tamak dan sombong kerana pemberiannya adalah seikhlas hati tanpa penentuan nisab sebagaimana zah, zakat. Ha baik. So itu antara yang diutarakan. Baik Allahumma salli ala Muhammad Okey baik Jadi kita kembali lagi Kepada makna daripada sudut bahasa Bahasa Ia juga dapat digunakan dalam kematian Contohnya dabbah, <tid> Artinya binatang melata itu telah, ma, telah mati Ataupun le Lenyap Ataupun ha Habis ha, Tadi kita cakap tentang Kosongkan itu mati ataupun le, lenyap. Dia orang yang menghabiskan hartanya. Dia melenyapkan secara fizikalnya itu habislah. Baik. Nafaqatid darahim. Artinya dirham itu telah habis. Baik. al infak bererti membelanjakan atau menginfakkan. Kata tersebut dapat digunakan dalam harta ataupun dalam yang yang lainnya. Baik, infak itu membelanjakan. Baik, ada lagi tak kata infak? Kata infak juga dengan makna an Iaitu harta yang dibelanjakan Atau yang dinafkahkan an juga dengan makna teru, teru. Di sini an juga dengan makna teru, teru So ada banyak makna rupa ya. Kita ingatkan Tapi tak apalah itu makna dari sudut bahasa Sebab itu Daripada perkataan itu maka lahirlah pengertian lubang tupai. Ha, disebutkan juga dalam sebuah kalimat yang lain waqadna faqr yarbu iaitu tupai itu telah membuat lu, lubang. Daripada makna ini maka lahirlah perkataan nifaq iaitu munafik. Kerana apa? Masuk ke dalam syariat Islam daripada satu pintu kemudian ia keluar dari pintu yang yang lain. Ha, itu Muna, munafik. Ha, kalau kita ambil daripada makna terow, terowong itu. And then masuk ikut sini, keluar ikut sana. Ha, kan? Dia talam dua mu, talam dua mu pun ya juga. Ha, itu muna, munafik. Maka satu lagi adalah kita bercakap tentang terowong itu dan ada kaitan dengan Mona, munafik. Ha. Dia masuk ikut syariat ikut pintu sini, dia keluar pintu sana, pintu sana. Nah itu munafik. Baik. Dan juga kalau munafik itu terkait dengan mengosongkan, maksudnya dia mengosongkan hatinya yang asalnya ada iman tapi dia keluarkan iman daripada daripada hatinya. Ha. Jadi infak. Ayat ini menegaskan tentang wa anfiqū fī sabīlillāh bahawa berinfaklah di jalan di jalan Allah. Belanjakanlah apa yang ada pada kamu kerana menegakkan agama Allah, menegakkan agama Allah. Baik. Daripada maksud ini maka kita faham bahawa pentingnya untuk membelanjakan harta di jalan di jalan Allah. Sebab itu ada doa malaikat supaya Allah tambahkan harta kepada Orang yang memberi di waktu pagi hari. Dan didoakan pula oleh malaikat. Kepada orang yang kedekut agar dibinasakan hartanya. So haji haja. Ini satu pelajaran yang cukup besar terkait dengan infa. Maka perlu kita untuk memberikan perhatian. Supaya harta itu diberkahi. Keluarkan. Ada pun kalau tidak mahu maka biarkanlah ia dibinasa dibinasakan dengan cara kita tidak tidak memberi dan di sini bercakap tentang fi sabilillah berilah di jalan Allah baik maka itu juga membawa kepada pemaknaan satu lagi makna in infak yang satu lagi adalah kita boleh faham bahawa sesuatu yang diberikan kepada orang lain agar dapat dimanfaatkan. Ha. Maksudnya apa? Kalau kita bagi sesuatu itu dapat dimanfaatkan maka itu in infak. Tetapi kita bagi sesuatu itu untuk memuaskan nafsu seseorang. Contohnya, kan, dia tak ada apa-apa pun. Kita bagi dia dekat dia untuk dia pergi pergi enjoy. Ha, pergilah naik genting Highland, saya bagi 10000 Ha, itu infak tak? Ha, haji Haji, soalan. Saya bagi awak 10000 awak pergilah enjoy dekat genting Highland. Haa. Buatlah apa-apa maksiat pun nak buat, tak nak buat. Ikut suka hatilah. Yang penting saya dah bagi RM10. Infak tak? Dia mengosongkan poket dia tu. <laughs> ya. ha, terima kasih. Ha. Kenapakah tidak dinamakan infak di situ? Kerana dia tidak melakukan sesuatu yang bermanfa bermanfaat. Ha, baik. Ada pun. Satu lagi kalau contohnya saya bagi awak. Awak pergi bunuh orang tu pun oh, sama juga kan. Ia tidak menjadi infak kerana diberikan kepada sesuatu yang tidak dimanfaatkan. Sebab itu di sini wa anfiqu fi sabilillah. Di highlightkan tentang sabilillah jalan Allah kerana supaya benar-benar diberikan pada sesuatu yang bermanfaat bermanfaat. Baik. Alhamdulillah. Ada soalan daripada Haji Zulkifli kita kata, apa beza dengan nafkah apa beza dengan nafkah Haji jeja kalau kita sebut nafkah wa ma anfaqtum min nafaqatin baik ada beberapa perkataan ada beberapa perkataan dalam Islam yang kita nak highlightkan. Yang pertama adalah perkataannya sedekah. Yang kedua adalah terkait dengan infak. Yang ketiga adalah zakat dan yang keempat adalah waqaf. Ah, ha. baik. Adapun sedekah itu daripada kata dasarnya sadaqah. Sesuatu yang dikeluarkan kerana membenarkan. Ha. dan ini biasanya terkait dengan harta. Kerana seseorang itu membenarkan adanya hari akhirat, maka dia mengeluarkan hartanya satu. Yang kedua adalah infak yang disebutkan di sini kata dasarnya nafa nafaqa iaitu menghabiskan mengosongkan ini juga terkait dengan har, harta kebiasaannya kenapa saya sebut harta kerana bila kita merujuk kepada ayat al-Quran itu biasa disebut dengan har, harta. Setakat itu jelas ya. Namun demikian ulama juga membahaskan bahawa perkataan infak itu pada harta dia boleh menjadi suatu perkara yang sunnah iaitu sunat dan ada boleh menjadi tahap wa, wajib. Yang sunat itu adalah kita mengeluarkan harta untuk kehormatan. Memberi harta kita Adapun yang wajib itu adalah naf nafkah. Ha, tadi <tuh> yang ditanya oleh Haji Zul kita apa yang dimaksudkan dengan nafkah? Nafkah itu adalah apa yang wajib dikeluarkan daripada har harta kita untuk dibelanjakan kepada orang-orang yang tertentu di bawah tanggungan. Ha, itu yang wajiblah. Ha, jadi naf nafkah. Suami wajib memberikan nafkah kepada isteri isteri. Ha, isteri wajib tak bagi nafkah pada suami? <laughs> ha, kalau isteri yang kena bagi nafkah pada suami, ha, itu kena cek balik daripada mana dia dapat dia dapat idea itu. Ha, kan? Baik. Adapun begitu, sadaqah dan juga infak boleh sahaja diberikan selain daripada har harta. Ha, sebab tu sadaqah, senyum pun sadaqah. Mengosongkan, mengeluarkan itu tidak semestinya mengeluarkan harta Kerana ada orang dia mengosongkan aa, Ataupun mengeluarkan tenaganya Maka itu juga disebut dengan in, Infak tena, tenaga Ada orang yang mengosongkan Ataupun mengeluarkan ilmunya Maka itu disebut dengan Infak il, ilmu aa, Baik Ada pun perkataan yang lain Ia adalah za, Zakat Zakat ini dengan makna Menyuci Menyucikan Ya, menyucikan Baik, ada pun kata ini Ia adalah Mengeluarkan harta juga Tetapi mengeluarkan Harta yang wa, Wajib dikeluarkan ha, Kerana ada Perkara-perkara yang tertentu Jika mencukupi Kepada syarat-syarat itu, maka Dia wajib menyucikan har, Hartanya Dengan makna, mensucikan har, Harta itu zakat. Ha. Ketiga-tiga ini ia adalah sesuatu yang diberikan kepada orang lah. orang lain. Saya ada duit, saya sedekahkan kepada A. Maka duit itu jadi hak A. Saya ada duit, saya infakkan kepada B. Maka duit saya itu saya habiskan kepada B. Kedua-duanya benar kerana satu saya membenarkan membenarkan adanya hari akhirat yang keduanya saya mengeluarkan har, harta saya saya menghabiskan apa yang ada pada bahagian saya. Yang ketiganya boleh saya bagi dalam bentuk zakat. Saya ada harta lebihan yang wajib dikeluarkan maka saya keluarkan. Itu zakat itu zakat. Maka ini adalah harta yang kita berikan kepada orang lain ada pun satu lagi namanya wakaf. Ha. Kalau macam saya di sekolah saya buat wakaf. Wakaf ini dia bukan menjadi milik sesiapa tetapi dia menjadi milik al, milik Allah. Dia tidak hmm. boleh dimiliki oleh sesiapa dimiliki oleh sesiapa pun. Jadi ia adalah harta wa wakaf. Ha sebab itu bila wakaf sahaja dia ada syarat-syarat dia. Sebab itu dia ada pewakaf dan orang yang mewakafkan ini dia perlu meletakkan ada dia punya syarat-syarat yang tertentu syarat-syarat yang tertentu ha, sebab itu harta wakaf ini dia tidak boleh dihabiskan kan contohnya kalau tanah tanah itu jangan dia tak boleh dihabiskan tanah itu kan dijual pula kepada orang lain kemudian duitnya itu digunakan untuk enjoy contohnya lah tak boleh tak boleh. Ha, baik itu perbincangan yang pan yang panjang. Sebab itu namanya wakaf itu terhenti. Tidak boleh ke mana-mana dah kerana dia menjadi milik Allah, milik Allah. Kita tidak beri kepada sesiapa sesiapa kecuali orang yang diberikan itu pun bukan milik dia. Itu hanyalah tugas dia untuk menguruskan harta tersebut. Ha, baik. So itu antara sedikit perbezaan perkataan sadaqah, infak, zakat dan juga wa, waqaf. Sekali lagi kita kembali kepada wa anfiqu fi sabilillah. Ha. Baik, wa anfiqu fi sabilillah iaitu belanjakanlah harta kamu di jalan di jalan Allah. Ha. baik. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Dan janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan. Ha. Jangan kamu campak tulku. Tulku. Tulku ini dengan makna camp campak. Ha. Kan. Campak itu bukan demam campak. <tus> demam campak tu lah. <tus> Apa? Baling. Baling kan? Dan biasanya kalau kita cakap tentang mencampakkan, itu dengan makna apa? Dia memerlukan kekuat, kekuatan. Tenah, tenaga. Kalau ada dekat atas tangan dia, kemudian dia balikkan macam tu. Itu jadi tak mencampakkan? Itu tak jadi mencampakkanlah. Itu jadi apa? Itu mungkin menjatuhkan sahaja. Jatuh macam tu kan. Ataupun membalikkan sahaja. Dan mencampakkan tangan itu adalah sesuatu yang memerlukan tenaga. bi biaidikum ilat tahlukah? Jangan kamu campak diri kamu ke dalam lembah kebinasaan. Kebinasaan tahlukah? Tahlukah itu daripada kata dasarnya apa? Halakah baik? Tahlukah kebinasaan? Kata dasarnya halakah? Dalam Al-Quran ada 68 kali DO diulang. Baik. Jangan kamu campak diri kamu ke lembah kebinasaan. Hmm. Baik, ada soalan. Selesai teruskan kepada halaka itu. Uh, macam mana setengah orang kita wakafkan benda-benda kecil Contohnya bruce Sebab itu bila wakafkan Orang yang mewakafkan itu pastikan Dia mewakafkan itu pada orang yang boleh menguruskan hartanya Jangan kita wakafkan kemudian kita kita main bagi macam tu je uh, kan? Mereka letak di surau-surau Kalau letak di surau-surau dengan tujuan wakaf pastikan ada orang yang menguruskan harta tersebut. Kalau tulis wakaf sahaja tapi tak di tak diuruskan, maka kita khawatir ia tidak menjadi wakaf yang sebenar-benarnya lah. Takut nanti bila orang guna, ha, lepas tu orang ambil terus buat balik. Ha, kan. Ya, bila cakap tentang wakaf, nak pakai, pakailah. Tapi kena kena pastikan nilainya itu masih kekal di situ. Contohnya kalau nak pakai, And, tapi letaklah balik And, ataupun kalau dia pakai dah lama dah pakai kan asyik orang tu pakai orang tu pakai dah nak dah nak rosak dan katakanlah ada orang dia nak rosak tu dia ambil yang itu kemudian dia gantikan dengan yang baru dengan niat yang lama itu sudah sudah tidak boleh digunakan lagi ha, itu bab yang panjanglah tapi poin dia adalah kena kembalikanlah And, jangan ambil terus kalau ambil terus itu taklah dinamakan dengan wah dengan wakaf pula yang tu dah jadi hak orang pula ha, kan dah lah ambil lepas tu tak ya tak nak dah guna ha, tak nak bagi dekat orang lain dah ha, kan? ha, niat pewakaf tu betul sebab itu bab wakaf ni kena belajar lah. <tid> kan kita ni kata saya niatkan wakaf harta saya tapi mewakafkan harta tetapi tidak memberi kepada orang yang boleh menguruskan harta wakaf kita. Itu masalahlah kan. Ha, Uh, wakaf ni dia ada dia ada dia ada disiplin dia yang tertentu ya. Uh, tak bolehlah ambil. Uh, kalau niat wakaf ni kita ambil pakai letak balik. Dah tahu dah benda tua wakaf. Uh, itu kegunaan orang ramai. Uh, bukan hak milik sesiapa sesiapa Baik tahlukah. Sekali lagi kita pergi pada halakah. Halakah adalah uh, Allahumma salli ala Muhammad tahlukah. Dia ada wakaf produktif. Uh, itu bab yang lain. Uh, baik. Ada orang yang wakafkan minyak wangi ke, wakafkan makanan ke, tak ada masalah. Tapi yang penting adalah dia punya asalnya itu jangan jangan habiskan. Contohnya ada orang yang bagi RM10,000. RM10,000 ini digunakan untuk wakaf maka makanan. Belilah makanan, tak ada masalah. Tapi pastikan orang yang menguruskan harta itu adalah dia kena fikirkan macam mana RM10,000 itu masih masih kekal. Ha, macam mana nak buat? Allah Allah itu yang kena, bela kena belajar. Kena belajarlah. kan. Ha. Ataupun itu hanya namanya infak ataupun sadaq. Sadaqah. Ha. Kalau wakaf ini adalah sesuatu yang memang ke kekal dan ia perlu dipastikan diurus dengan baik. Diurus dengan baik. Ha. contohnya ada orang mewakafkan minyak wah mewakafkan minyak wangi dia kan bukan wakaf macam tu dia kena pastikan perkara itu ataupun benda itu sentiasa, sentiasa A, sentiasa ada sama ada minyak wangi itu ada ataupun dia punya duit untuk minyak wangi itu macam mana nak diuruskan nah, itu adalah perbincangan yang sedikit panjang lah dalam pengurusan harta, wa, harta wakaf Ustaz pasti ada yang lebih pakar nak menceritakan tentang harta, wa, harta wakaf ini harta wakaf ini memang tidak boleh suka-suka nak digunakan perkataan itu dan dia ada dia punya dia punya mekanism dia yang tersendiri tersendiri dan kalau tidak gunakanlah perkataan infak, sedekah Zakat tak bolehlah pula kan. zakat itu memang harta yang wajib itu yang diberikan so point itu yang bab lain pula. Okey. Ha, jadi harapnya menja menjawablah persoalan itu ya. Ha, kena fahamlah makna wakaf tu sungguh-sungguh. jangan -sungguh. ha, kita ni orang lain guna wakaf, kita pun guna wa, wakaf. Dan ha, tapi kita pun tak tahu maksud wa, wakaf. Ha, wakaf cik iya, tak apalah. Ha, <laughs> Okey baik tahlukah jangan kamu mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan kebinasaan yang dimaksudkan dekat sini adalah apa yang dimaksudkan dengan kebinasaan di sini soalan apakah yang dimaksudkan dengan kebinasaan pada ayat ini baik kita tengok dahulu kebinasaan yang dimaksudkan pada ayat ini selainnya dalam ayat ini atahlukah At apa yang dimaksudkan dengan tahlukah Abu Ayyub radhiyallahu anhu berkata ayat ini telah diturunkan mengenai kami kaum Ansar ketika Allah telah memenangkan Islam dan membantu Rasulnya lalu sebahagian kami berkata kepada yang lain sesungguhnya kita telah meninggalkan harta kita ahli keluarga kita sehingga kuatnya Islam dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah membantu nabinya apa tidak sebaiknya kita pulang kepada ahli keluarga kita dan menguruskan harta kita dan memperbaiki yang habis daripadanya Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Tahlukah itu membawa maksud kebinasaan dengan maksud sibuk menguruskan ahli keluarga dan harta serta sanggup meninggalkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tahlukah. Ha, jadi yang dimaksudkan tahlukah di sini secara spesifik dahulu terkait dengan ayat ini adalah jangan kamu campakkan diri kamu ke lembah kebinasaan dengan cara kamu kedekut ha dengan cara kamu sibuk nak uruskan har harta kamu kamu sibuk nak uruskan ahli keluarga ahli keluarga kamu ya itu perlu diuruskan tapi sampai meninggalkan perjuang perjuangan jihad di jalan Al, Allah Subhanahu wa taala dan sebab itulah hari ini kita melihat uh, banyaknya kerosakan dan kebinasaan yang berlaku kerana apa? Kerana kita sudah disebukkan dengan sistem Allah Alam saya tak nak sebut macam-macam lah. Kan? Saya bukan nak menyalahkan itu tapi bila kita tahu itu adalah kelompongannya maka berusaha untuk kita memperbaikinya. Sebab itu kita perlukan institusi yang betul-betul mahu memperbaiki perkara tersebut. Perkara tersebut. Kita dididik untuk disebukkan untuk menguruskan ahli keluarga kita, menguruskan harta kita sampai prioriti menegakkan agama Allah, prioriti dakwah, prioriti perjuangan itu menjadi hanya perkara sampingan dalam hidup kita. Bahkan kita lihat ada juga yang semasa kalau zaman universiti saya bagi contoh. Kan dekat zaman universiti dialah orang yang terkehadapan dalam berjuang sungguh-sungguh dia berjuang kan tetapi bila dah kahwin bila dah ada anak bila dah ada harta bila ajak pergi berjuang ish, tak sempat pasal apa sibuk menguruskan keluarga sibuk menguruskan har harta maka tah luka yang dimaksudkan di sini sahabat nabi apa masalahnya kan dah pergi berjuang apalah salahnya pergi uruskan harta mereka uruskan keluarga mereka lalu ayat ini turun nak memberikan gambaran kepada kita jangan kamu sibuk nak buat benda-benda yang sampai kamu tinggalkan urusan jihad fi sabi fi sabilillah oh, masyaallah tabarakallah tapi hari ini mari tanya diri kita masing-masing adakah kita sudah melaksanakan perkara ini adakah kita sudah meninggikan Hal yang terkait dengan jihad Perjuangan di jalan Allah ataupun kita Lebih menguruskan Harta dan juga anak Pinak kita. Ini menjadi Persoalan kepada kita. Kalau itu Yang berlaku kepada umat ini Kita belum lagi pergi kepada khaira Ummah. Khaira ummah Itu kalau kita nak sampai Kepada sebaik-baik um, umat Maka keluarlah kita daripada Jalan yang boleh membinasakan kita nampak macam eh ini perkara yang kita kena buat tapi kita lupa meletakkan prioriti yang tertinggi ha, sebab itu tah di sini dimaksudkan dengan orang yang meninggalkan urusan jihad sampaikan makna yang lain pula terkait dengan tahlukah itu adalah apa maksud yang dimaksudkan dengan tahlukah Baik, yang dimaksudkan dengan tahlukah yang keduanya adalah kerana orang tidak mahu mengeluarkan har, mengeluarkan harta. Macam mana kita nak mencapai kemenangan kalau harta tidak mahu dikeluarkan? Semua orang Islam kena kerekut. Yang paling gerekut ni ustaz yang cakap ni kan. Dia sibuk suruh orang sadaqah. Dia suruh sibuk suruh orang in, Info, dia tak keluarkan apa-apa. Tak boleh. Bahkan yang bercakap itu lebih-lebih lagilah kuat untuk mengeluarkan hartanya. Kerana apa? Kerana kalau kita menahan harta, maka kesannya adalah peperangan bila berlaku kita tidak ada pembiayaan dan bila tidak ada pembiayaan, kita menjadi tentera yang lemah dan lemah itu sunnatullahnya adalah mudah untuk dikalahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Ha. Bahkan kebinasaan itu bukan hanya terkait dengan manu manusia. Adakah kebinasaan itu hanya manusia sahaja yang binasa? Ha. Soalan tambahan. Bila cakap tentang Tahlukah. Jangan kamu campak diri kamu ke dalam kebinasaan kebinasaan soalan adakah yang dimaksudkan dengan kebinasaan itu hanyalah manusia sahaja yang bina binasa hmm. jom haji haja kita jawab kita kongsi sikit adakah manusia sahaja yang bina binasa apabila umat Islam tidak mahu mengeluarkan harta fi sabilillah. Ha. Adakah manusia sahaja yang akan binasa? Jawapannya ya, adalah, ya ataupun tidak. Tidak, tidak. Ha. yang akan binasa itu semua kan kerana bila berlaku peperangan dek kerana tidak mahu mempertahankan negaranya, tidak mahu mempertahankan agamanya maka kita lihatlah negara-negara yang dijajah. Bukan hanya manusianya sahaja yang menderita, bahkan tengok sungai-sungainya, habis tengok pokok-pokoknya, habis tengok hasil buminya, habis Tengok macam-macam yang berada di sekeliling manusia itu Binatang ternaknya habis Rumah-rumah ha, ibadahnya habis Bangunan-bangunan ha, tingginya habis Rumah-rumahnya habis Binasa semuanya itu Bermula daripada apa? Sikap manusia yang mula kedekut Yang mula bakhil pada hartanya Ah ha, ya kirim. Allahumma salli ala Muhammad maka yang binasa itu bukan hanya manusianya sahaja bahkan yang lain-lain juga boleh turut bina, binasa. Ah ha, sebab itu bermula dengan infak itu sahaja tapi yang akan berlaku adalah satu perkara yang dah dahsyat. Jadi ada suruhan Allah kata in infak. Dan ada larangan Allah kata jangan campak diri kamu dalam kebinasaan means jangan kamu bersifat bakhil. Ha, ya kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad jadi haji hajah malam ni kita walaupun singkat ayatnya tetapi ayat ini sepatutnya memberikan kefahaman yang mendalam dan sepatutnya melahirkan tindak tindakan sebab itu perjuangan untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala ini bukan perkara yang mudah bukan perkara yang minta. Ada banyak tenaga yang perlu dihabiskan, ada banyak uh, sumber yang perlu dihabiskan, dikeluarkan, ada banyak harta yang perlu dihabiskan, dikeluarkan. Kerana itulah jalannya, itulah sunnatul sunnatullahnya. Ha. Nak tak nak kita mengikut kepada sunnatullah. Begitulah yang berlalu pada orang-orang yang terdahulu dan sampailah kita pada hari pada hari ini. Ha wa anfiqoo fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ilat tahluka wa ahsinu dan baikilah dengan sebaik-baiknya segala usaha dan perbuatan kamu baikilah ha. wa ahsinu wa ahsinu baik wa ahsinu pada ayat ini bukanlah dengan hanya bermakna wa ahsinu kita mengambil makna baik secara umum sahaja tak wa ahsinu dekat sini adakah makna baik itu pada kacamata manusia tidak baik itu dia perlu kembali kepada kacamata siapa kalau cakap kacamata lah adakah baik itu hanya ada sandaran manusia semata-mata. Ha, tidak. Dia tidak boleh begitu. Baik itu perlu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kehendak Allah Subhanahu wa taala. Apa yang disandarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Haji Haja, malam ini kita berada dalam majlis ilmu. Baik ke tak baik? Baik ke tak baik? Ha. Ada dua orang kata baik Tiga orang kata baik Tersangat baik Amy kita pun kata baik ha. Yang lain? Baik ke tak baik? Baik, Alhamdulillah Bagi yang berkata baik Kenapa baik? <laughs> kenapa baik? Apa sandarannya yang mengatakan bahawa kita berada dalam majlis ilmu malam ni baik? Ha. Ada sandaran tak? Ha. Ini yang kita kita khuatir ni. Bila kita mengatakan baik tapi kita takut baik itu adalah pada pandangan manusia semata-mata. Kan? Kerana ada yang datang bukan kerana nak belajar ilmu kerana Allah itu jadi tak bah, Jadi tak baik. Kerana ada yang datang kerana terpaksa menjalankan tanggungjawabnya semata-mata. Bukan kerana Allah. Dah jadi tak ba? Tak baik. Ada yang datang nak dapatkan il, ilmu, tapi dengan ilmu yang dia dapat itu bukan untuk jalan dia menjadi orang yang lebih baik, tapi dengan ilmu itu contohnya ada orang dia pergi belajar, kemudian dia dapat pengetahuan kemudian dia ajar orang lain dan dengan itu dengan harapan dia boleh menambah pendapatan dia. Ada juga yang macam tu. Ha. So adakah datang majlis ilmu ini baik? Itu tergantung kepada macam mana seseorang itu menyandarkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu penting kan. Sebab itu wa'asinu ah perbaikilah perbaikilah itu bukanlah dengan pandangan kacamata mata kita sebagai manusia yang lemah tetapi perlu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, jelas kat situ ya. Wa ahsinu itu ha, kerana banyak perkara yang kita nampak baik tetapi kita khuatir yang nampak baik itu jadi tidak bah, jadi tidak baik. Kerana tidak sikit yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam antara mafkumnya adalah berapa banyak perbuatan dunia yang dia mendapat pahala akhirat. Kan? Tetapi berapa banyak pula perbuatan akhirat tetapi dia tidak mendapat apa-apa balasan. Kerana yang membuat perbuatan dunia tadi, contohnya orang itu pergi kerja ataupun malam ini ada orang yang beker, bekerja. Tapi kerja itu adalah untuk akhirat. Maka dia dapat ganjaran akhir Akhirat Tapi ada orang yang nampak dia buat Kerja Akhir Akhirat Contohnya saya lah Mengajar malam ni kan Nampak macam kerja akhir Kerja akhirat Tapi saya buat kerana nak dapat Habuan du Habuan dunia semata-mata Rugilah kan Dah sejam duk bercakap aja kan ha, Lepas tu Rugi Tak ada apa-apa pun manfaat untuk saya Kerana apa Kerana harapannya hanya dunia Bukan harapannya Al Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi haji-haji yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala wa ahsinu. Bila Allah sebut wa ahsinu, perbaikilah bukan hanya perbaiki itu daripada kacamata kita. Dan maka ini pelajaran besar juga untuk kita. Apabila cakap tentang wa ahsinu bukan hanya disandarkan kepada manusia semata-mata, maka selepas ini kita kena cari panduan selengkap-lengkapnya semampu mungkin kita. Kita buat ini kerana apa? Buat ini kerana apa? Buat ini kerana apa? Berapa banyak dah saya tanya Orang yang bekerja misalnya Kerana di sini konteksnya ramai yang bekerja kan Berapa ramai yang kalau dulu pernah bekerja pun Kalau dulu pernah bekerja ataupun sedang bekerja Yang dia betul-betul belajar tentang Harta yang dia perolehi daripada kerjanya apa harta yang dia boleh ambil daripada hasil kerjanya? Apa harta yang syubhah daripada hasil kerjanya? Apa harta yang haram daripada hasil kerjanya? Ah. Ba pertanyaan itu saja dah pening dah. Kan? Eh saya tak mencuri pun ustaz. Ah tak apalah tak mencuri tapi ada tak yang syubhah? Apa yang dibenarkan? Oh baru empat itu ramai yang tidak bela tidak belajar pun ha, macam mana kita nak wa'ah sinu kalau kita tidak kembali kepada kehendak Allah macam mana nak kembali kepada kehendak Allah kalau kita pun tak tahu apa sebenarnya kehendak Allah maka kena bela kena belajar apa yang Allah hendakkan dalam dalam setiap perbuatan kita dalam kerja kita dalam keluarga kita dalam masyarakat kita Allah nakkan apa daripada kita? Oh ya Allah, aku tak tahu pun kau nak ini. Kenapa kau tak tahu? Pasal kau tak belah, tak belajar. Kena belah, kena belajar. Ha. Anak-anak kita pun sama pergi sekolah. Pergi sekolah. Berapa ramai anak-anak yang pergi sekolah kerana dengan harapan hujung tahun dapat examnya tip-top. Ataupun sekarang bukan hujung tahun lah kan. And kemudian dapat keluar sekolah, markahnya bagus, dapat kerja bagus, gaji besar. Yang lebih teruk, tak tahu kenapa pergi sekolah. Pasal apa? Umat ayah dah hantar pergi sekolah. Pergilah sekolah. Ini satu perkara yang yang sangat menakutkan kita. Wa'ah sinu. Satu perkataan saja. Wa'ah sinu. Allah ingatkan kita. Perbaikilah. Maka baikilah itu bukan dengan kaca mata kita. Tetapi dengan kehendak Allah. Inna allaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Orang yang berusaha memperbaiki amalannya macam mana? Muhsin. Apa yang dimaksudkan dengan ihsan? Anta'budallah ka'annaka tara. Sampai kita mampu melakukan sesuatu dalam kehidupan kita dengan kita merasakan bahawa Allah sedang melihat dan kalaupun kita tidak dapat melihat Allah maka kita dapat merasakan bahawa Allah sedang melihati eh, melihat kita. Haji Hajah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, begitu juga kita dalam majlis ilmu malam ini kan. Jangan sampai kita rasa kita tidak diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka kita tidak menjaga pun adab-adab kita dalam majlis il ilmu. Ha, kan? Walaupun Ustaz duduk jauh, sungai kita ni bukan duduk dekat sebelah saya. Tak nampak pun saya sedang buat apa. Antak mudallah ka'an nakata. Kita berada dalam majlis ilmu. Eh, Allah sedang memerhatikan. Apakah saya berada dalam majlis ilmu dan saya menghormati majlis ilmu itu seperti mana yang Allah kehendaki. Bukan seperti mana yang admin kehendaki. Bukan seperti mana yang Ustaz kehendaki. Tapi seperti mana yang Allah kehendaki. Apa yang Allah kehendaki dalam majlis ilmu? Maka pelajarilah banyak kitab-kitabnya kan. Kalau kita nak sebut. And, tapi kalau kita belajar dalam bab itu, maka kita akan rasa bahawa betapa kita sangat tidak beradab kalau kita tidak mengikut kepada lunas-lunas yang Allah kehendak, kehendaki. Anta'budallah ka'annaka. haji haji innallaha yuhibbul muhsinin maka kita melakukan sesuatu kerana kita merasakan bahawa Allah sedang memerhatikan kita. Dan saya boleh je malam ni saya kan uh, pakai pakai jubah kan lepas tu a uh, pasal ada kan banyak majlis-majlis a -majlis, uh, dia pakai pakai kemeja kan pakai kemeja lepas tu dan bawah seluar pendek. Kan lepas tu mengajar orang. Rupanya oh, orang ambil gambar snap. Inilah saya sebenarnya yang dalam majlis ilmu ni ketika mana saya mengajar dia pakai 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 apa pakai pakai kemeja kemudian bawa pakai seluar pendek je adakah itu menepati kepada adab mengajar ilmu ha, itu contoh itu contoh jadi haji haji moga-moga bila kita baca ayat ini dia berada selepas daripada perbincangan tentang jihad fi sabilillah maka pelajaran besar yang kita dapat malam ini apa yang pertamanya wa anfiqu fi sabilillah kemudian wala tulqu bi aidikum ila tahlika Allah perintahkan kita untuk in infak sebab itu bila ada seruan untuk mengeluarkan harta nah memanglah kita ada kita ada pelajaran-pelajaran penting untuk keluarkan harta itu dengan caranya tapi bagi orang yang hartanya itu sudah diserahkan sepenuhnya kepada al, Allah sampai saja seruan moga-moga kita adalah orang yang termasuk dalam kalangan harta kita sudah kita serahkan kepada al kepada Allah yang kita perolehi itu ya Allah engkau lah haja yang mampu menguruskannya ya Allah bantu saya ya Allah yang keduanya adalah jangan sampai kita termasuk dalam kalangan orang yang kedekut yang kedekut yang tidak mahu mengeluarkan harta di jalan perjuangan fisabilillah. Hari ini di Malaysia kita mungkin tidak bercakap tentang kita mengangkat senjata tetapi kita dalam perjuangan jihad kita di medan ilmu. Macam mana kita nak membantu perjuangan di medan ilmu? Macam mana kita nak membantu perjuangan uh, di medan membina iman? Di mana kita nak membantu perjuangan untuk memperbaiki akhlak macam mana kita nak membantu macam-macam perjuangan yang kita nak kena bantu kena bantu jangan sampai kita termasuk dalam kalangan orang yang bakhil. Dan yang ketiga pelajaran penting kita pada malam ini wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Kita nak buat baik bukan mengikut kacamata manusia, bukan mengikut kacamata kita tapi kita nak mengikut kepada pandangan Allah, apa yang Allah kehendak, kehendaki dan yang keempatnya kita yakin sungguh-sungguh sebagai seorang yang ihsan, muhsinin, apa sahaja yang kita lakukan, Allah sedang perhatikan kita. Wallahu ta'ala alam, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada satu ayat yang kita bicarakan pada malam ini. InsyaAllah. Terima kasih kepada semua. Naktafi bihazal qadar. Kita berjumpa lagi pada malam-malam yang akan datang insyaAllah pada hari Selasa. Malam lah ya. InsyaAllah kita jumpa. Um. Alhamdulillah hari Firaan dah bantu untuk Haji Hajah datang sahaja. Datang sahaja dan dengar. Tapi bukan sekadar dengar lah. Yang kita mahukan adalah wawasan ilmu menurut Islam. Kita dapat ilmu malam ini. Kita fikir macam mana saya nak berah. Beramal. Jangan kita dapat pengetahuan, kemudian kita biarkan pengetahuan itu tanpa kita niat untuk amal. Hanya untuk memuaskan kepala kita banyak maklumat tetapi tidak dilaksanakan. Bukan itu wawasan Islam. Wawasan Islam, ilmu perlu diamalkan. Wallahu a'lam. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal az. إن الإنسان <سؤال> لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته